Ok, assalamualaikum dan juga selamat malam diucapkan kepada semua penonton-penonton pendengar-pendengar -penonton, uh, khususnya CTC.fm dan juga TV CTC.fm yang akan uh, bersama-sama kita dalam masa satu jam ini di mana kita akan dapat uh, satu perkongsian kisah uh, suka duka pahit manis uh, bagaimana bergelar seorang pedagang mata wang asing. Okay, Sebelum tu E uh, salam Aidiladha kepada semua. Ah uh, mani yang saya tak sempat nak bagi salam, saya cuti awal. <laughs> cuti awal sangat. Eh kemudian uh, alhamdulillah dapat balik ke pantai timur. Uh, dapat beraya dan jalan pun tak jam alhamdulillah. <coughs> dan uh, harus diingat eh COVID uh, masih lagi uh, belum sebenarnya belum bagi saya uh, jauh lagi untuk kita memenangi peperangan ini. Jadi uh, patuhilah SOP. Saya suka nak ingatkan yang baru pulang daripada luar negara Yang pakai bengkel pink tu uh, Itu bukan benda yang untuk kita menunjuk-nunjuk eh, Kita bawa balik daripada luar negara, bukan Dia suruh anda duduk kat rumah, bukan merayap Tolonglah, tolong Jadi uh, warga yang prihatin, yang bijak eh. Baik, uh, Alhamdulillah, hari ini segmen yang ke-134 Wow, Alhamdulillah seorang lagi berada di hadapan saya ni ah, ha, yang akan berkongsikan uh, kita malam ni kita santai je kita lebih nak pengalaman je Okey, baik um, tanpa buang masa uh, boleh saya teruskan boleh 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 ya, eh start eh ya, start, ya? start. Oh, start. macam ustaz lah eh <laughs> tak tegur aku Okey, Baik untuk episod yang kali ini malam ni 134 tuan-tuan dan puan-puan sebelum kita bermula nak bertanya apa-apa pasal pengalaman, tip, nasihat ataupun apa saja berkenaan untuk menjadi seorang trader, saya alu-alukan pertanyaan anda. Baik. Okey, sebelum tu uh, daripada Cikgu Effendi Nordin, salam DJ Pak Su dan juga tetamu jemputan. Alaikum Waalaikumsalam. <coughs> Baik, uh, boleh kita perkenalkan diri? Kita berkenalan. Anak Pak Su nak panggil apa? Uh, Masyur pun boleh. Masyur eh? Biasa masyur ada, kebiasaannya? Okay memang masyhur lah masyhur lah yang paling eh. sesuai kalau dalam bidang forex ni kita panggil newbie lah. Ke tak sesuai? <laughs> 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 Okey, uh, panggil masyhur eh. Masyhur. Okey, okay, masyhur biar ia masyhur terus. Amin. Amin ya Allah. Baik, uh, untuk episod yang kali ini uh, rasanya uh, ramai yang ketahui Uh, memang su semua ramai yang suka yang trader suka yang bukan trader pun suka sebab pengalaman tu kita boleh relate dengan mana-mana perkara sekalipun apa bidang sekalipun uh, jadi uh, sebab itulah uh, segmen ini menjadi perhatian dan uh, untuk mengulang uh, anda melihat kembali cikgu-cikgu yang telah pun memberikan kisahnya pembelajaran, ilmu ataupun apa saja terus ke channel uh, youtube kami CTC jarak FM. Okey? Kat situ semua dah ada. Baik, eh uh, terlebih dahulu, uh, terima kasih kerana sudi bersama dengan Sama. Pak Su dan juga CTC.FM dan yeah. juga boboi kita ni, ya yeah? sebab uh, sudi berkongsi. Ya, yeah? ada kadang-kadang kita ada separuh trader ni kita terpaksa pujuk <laughs> untuk berkongsi. Takde sebab uh, cerita dia sebab sekarang ni baru sempat dulu uh, jadi penghijrah masa belajar duduk kat Kuantan so depa oh, okay, okay, belajar tu tak sampai sebulan dah okay. <coughs> buat kerja pula kat Penang uh, so tak sempat ni baru pindah hari tu bulan 2 tutup bulan 3 dah PKP tak sempat tak sempat uh, <laughs> kalau ikut CTC dah banyak lah, orang kata invite saya tapi bukan kata orang kata sombong tak nak datang tapi yo okay. dah nak kekangan kekangan waktu, waktu jarak, jarak tu semulalah uh, Okey, baik. Alhamdulillah. Uh, sedikit pengenalan khas untuk mereka-mereka yang belum mengenali siapakah diri di majlis show ni. Eh uh, sikit lah, latar belakang. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Eh uh, nama diberi Mashhur bin Samhuji. Baik. Okey, memang lahir di Kuala Lumpur. Orang selalu tanya, eh asal mana? Asal mana? Hmm, Kita tak. memang asal KL. Uh -huh. Tapi duduk rata-rata. Masa belajar duduk Kuantan. Okay. Lepas tu dapat first job duduk Penang. So, tak melekat dekat KL. Tak ni melekat. alhamdulillah kata dah ada rezeki baru uh, dekat KL lah. Baik. So a uh, asal memang KL start berkecimpung dalam bidang uh, forex ni uh, 2015 ketika masih belajar lagi sebenarnya. Uh, so 2015 ah eh? uh, 2015. And then uh, first uh, orang yang ajar saya apa itu forex, the basic all thing is is a girl lah sebenarnya saya punya apa college mate lah kat situ. So okay. seorang perempuan dan uh, dia yang orang kata ajar saya basic daripada mana saya perlu cari info apa semua. And then daripada situ saya keep belajar-belajar-belajar and then uh, sampai ke hari ni alhamdulillah orang kata uh, menjadi satu uh, additional ah uh, untuk penambahbaikan dalam diri kita sendiri itulah. Oh, baik. So kata 5 tahun yang mencabar dan alhamdulillah banyak yang boleh saya kongsi insya-Allah. Insya-Allah, InsyaAllah. okay okay itu dia uh, Mashyur uh, sedap nama dia, <laughs> sedap nak panggil eh. Uh, sekali lagi kalau ada apa-apa soalan silalah ajukan ke ruangan komen akan paksa ajukan kepada Mashyur. okay Mashyur. Belajar di Universiti Institute Malaysia. Selepas Paham. SPM uh, Diploma dulu Diploma Diploma saya dulu? ambil di Politeknik Sabah Bernam lah Okay uh, So Kata tak berapa jauh daripada sini Hujung Selangor saja Politeknik Sabah Bernam <laughs> And then continue uh, Degree uh, Di Universiti Malaysia Pahang Kuantan uh, So dekat situ saya Kenal ramai jugalah Trader And then After degree uh, Dapat offer master So Alhamdulillah uh, Tahap pengajian tu master lah Dalam Computer Science Wow Hebat uh, Last sekali di? Uh, UMP juga. UMP. Master buat dekat UMP. Dekat Pahang eh Haa, dekat Pahang juga. Wow. So daripada situlah orang kata, uh, ramai juga kenal trader Kuantan ni yang orang kata sebenarnya dia orang ada di Kuantan tu. Kadang-kadang bila orang nak buat retour ke apa kata, tak ada okay. orang kat Kuantan. Tapi Alhamdulillah saya berjaya mencarilah. Geng-geng ha, trader di Kuantan sebenarnya Ramai Ramai kan ha. Di mana-mana pun ramailah Ramai Cuma tak ada sebenarnya ha. Kita tak tahu Tak jumpa Belum <laughs> belum ayolah belum ketemu lagi hmm. Okay um, Kita Flashback balik Masa diploma ke Masa degree ke Masa master Masa degree Masa degree ha. lagi Masa degree lagi 2015 uh, Tahun macam mana tu Macam mana Kawan perempuan tu Boleh uh, Suggest uh, Tak dia Dia bukan suggest lah Macam Be saya Mencari Masa saya Habis diploma tu mm -hmm. Saya memang ada Terdengar pasal forex Apa semua Tapi tak Tak berjaya mencari Orang kata Satu info yang kukuh uh, And then One day tu saya Ke Nak tapi tu Facebook ni jenis yang bila kawan post, nampak. Kawan post, nampak. So saya nampak kawan perempuan saya tu post pasal Forex ni. Okay. So saya pun, orang kata sebab dia kawan rapat kan, boleh kata kawan rapat juga time tu. So pergi jumpa dia. Minta dia tanya macam mana, apa ulasan dia tentang Forex, apa semua. And then, start daripada situ saya di-invite ke satu grup Telegram. Time tu Telegram memang tengah... Baru kan? Baru kan? lagi. 2015 yes. yes, tu. Yes. Memang ha. baru and then... Orang kata sampai ramainya orang-orang kan Sampailah saya Orang kata berjumpa dengan Cikgu-cikgu Dekat luar sana So start dari situ Belajar dan Cari satu Teknik yang Sesuai dengan diri kita wow. ha, Bukannya macam Ada setan orang yang saya dengar macam Tak sesuai teknik ni Pindah Lompat pindah, lompat, pindah. lompat lompat, lompat. Lala siapa pun tak ada Siapa pun tak ada Lala naked je <laughs> <laughs> Okay Okay um macam mana bagikan masa okey uh, ataupun masa degree tu sekadar nak ambil tahu saja atau tak macam mana dah start sebab masa degree tu dia yang bestnya saya punya klik ni kawan-kawan okay. universiti ni cakap kau boleh dapat duit dengan jadi IB Oh, okay. start dari tu saya okay. eh, macam mana nak buat saya pun minta dengan dia apa semua uh, so daripada situ kita nampak sebenarnya forex ni bukan satu cabang sahaja untuk kita boleh profit sebelum baik. kita pandai aa, kita ajak sebelum orang sebelum kita pandai okey sebelum kita pandai kita ajak orang untuk belajar benda ni sama-sama dan kita boleh dapat profit juga bukan daripada trading tapi daripada IB ni sistem aa, baik wah so, sistem so, IB tu eh? ya yeah. daripada awal lagi lah <laughs> daripada awal lagi 2015 okay. bulan tu memang dah start dah baik daripada awal sebagai trader pula bukan IB kita ambil daripada trader uh -huh. uh, trade uh, demo dahulu ataupun Dah depo? Saya depo terus Ui berani kau ciu. Berani Sebab so, time tu saya Masa student tu Saya ada buat part time job Oh ada So, okay. so saya Saya ada repair laptop apa, apa semua So Alhamdulillah Kata tak adalah minta duit belanja Bagi mak So duit sendiri Dia terasa macam Oh mak dah bagi kau duit kau pergi Kau, depo Kau pergi trade pula kan Lepas tu loss, loss. lah Mula-mula memang loss lah Cerita dia kan Mula-mula loss Itu biasa Itu biasa <laughs> Mana-mana hmm, so, trader pun masta master, -master uh, besar so, bersama so je So orang kata bila Mula-mula tu Ada feel Terus depo real tu Dia punya feel tu Jadi macam Oh tak boleh Aku kena cari emu uh, So loss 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 Sampai saya uh, Dah Habis degree pun Still lagi loss Dua tahun pertama lah Cerita dia Okay masih lagi lost uh, masa awal dulu sehingga kedua tahun hmm, dalam degree low. tu masih lagi loss. tak uh, tak tahu punca, punca lagi tak tahu punca lagi orang kata uh. Uh, ikut signal orang ikut analisa orang langsung so bercampur-campur biasanya lah, okay. macam tu <laughs> kan okay. <laughs> ok so orang kata belum ada feel bila masuk tahun ketiga uh, baru nampak jumpa dengan seorang uh, cikgu ni dia kata Masyur uh, sebenarnya yang paling penting dalam forex ni Bukannya teknik Tapi macam mana Kita mengawal teknik tu Maksudnya macam mana kita memahami Menguasai teknik tu Itu betul ha, Bukan macam Okey teknik kata macam ni Kau follow 100% Tanpa uh, Kita cuba Tanpa kita selidik Macam mana sebenarnya teknik tu berfungsi Baik betul ha, betul, betul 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 Sebab uh, setakat teknik je Kita tahu perkataan Kita tahu pergerakan dia uh, Nak tarik macam ni Pasang macam tu Kira hmm, macam hmm, ni hmm. Tapi kita tak faham tak faham uh, tak just guna juga just kita mapping mapping ok lah ok uh, lagi so baik kalau kita memahami sesuatu teknik yes ok ni tip uh. eh <laughs> uh. <laughs> ni tip ni <laughs> Okey, kita memahami uh, sesuatu tip untuk kita uh, trade Okey. kita sambung hmm. sebab kadang-kadang tip saya tu beritahu je <laughs> sebab <laughs> dia orang ni kadang-kadang fikir wah oh, ni teknik dewa ni teknik tak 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 yeah. kita faham saja yes satu-satu teknik tu dah saya rasa dah cukup lah Cukup betul ha, Sebab ramai uh, Trader di luar sana Yang consistent Yang consistent Bukannya tak loss betul, Loss je betul. Tapi dia boleh cover Dengan yes. dia punya profit tu How, je. how we control that loss Yoh, Saya suka ayat tu <laughs> Okay uh, Kemudian 2 tahun uh, Nak sambung master tu uh, Ada jarak rehat kan Yes ada jarak. Adakah masa tu diambil Untuk cik cikgu Ataupun masih lagi confident dengan diri sendiri. Eh tak, masa tu saya cari cikgu. Oh dah uh, cari dah masa tu. Tahun ketiga saya dah jumpa seorang cikgu ni dia kata masuk try focus Naked je. Saya daripada dulu memang naked je. Sebenarnya. Baik, baik, baik. Niket macam mana? Candlestick pattern. Nah, kita faham uh, sudahlah. Faham. Maknanya tapi dalam masa setahun tu macam tak faham-faham juga. Macam mana ni kan? Macam it's not like uh, one one day je ni sebenarnya dalam forex ni Kau Kena faham betul-betul dan macam mana sebenarnya yang kau faham tak semestinya orang ni faham. Uh, itu saya punya penisip Saya boleh share Seribu satu teknik Yang saya faham okay. Macam kat sekolah juga Cikgu mengajar mm. Tapi tak semua anak boleh Dapat benda Takkan yang sama 30-30 semua Faham benda faham yang sama benda kan? kan Yes that's, that's the thing lah Bila Bila kita Ada sesuatu teknik Kita yakin teknik tu profitable Fokus Dan buat yang terbaik Itu saya punya jenilah lah Untuk tahun ketiga tu Saya memang Okay aku kena fokus kalau tak keberatan Nama cikgu yang pertama tu Sebab mahal tu sebenarnya hmm. Ilmu pertama dia, tu Dia Dia lebih kepada Dia Macam mana Dia bukan Dia cikgu lah Bagi saya dia seorang cikgu dia lah Dia silent ke Ataupun dia, dia memang Dia silent oh. Dan time tu memang Saya jumpa dalam telegram Dan sampai sekarang Saya still lagi ada dalam telegram dia wow. Kita panggil Saya panggil dia Cikgu H.E lah H.E ya? Dia Dia gelarkan diri Dia cikgu H.E je saya pernah jumpa dia sekali. Wah, wow, memang sekali je saya jumpa dia. Dan bagi saya, ilmu dia sangat mahal. Sebab apa? Dia kata, tak guna kita banyak teknik, tapi kita tak faham. Uh, orang kata, pepatah Jetsley. Saya lebih Time, ya? takut. Saya lebih takut <laughs> orang yang belajar satu tumbukan seribu kali daripada mm -hmm. or orang yang ada seribu jenis tumbukan Betul. Uh, so, makna kalau kita ada satu teknik yang betul-betul kita seribu kali kita conteng kita punya chart tu ha, takkan kita tak faham. Itu that's my my cara lah my way lah. Kira ha. tahun uh, dalam masa tiga tahun tu baru berjumpa dengan uh, cikgu ataupun hmm. mentor lah. Mentor lah ha, lebih kepada uh, yang memberi anda inspirasi, inspirasi dan inspirasi satu dah lagi membuka tweet. jalan yeah. eh. Oh macam tu ke. Ah kan. Okey dan selepas 3 tahun bertemu dengan uh, cikgu Gushi ni hmm. Adakah uh, ada perubahan? Yes, Alhamdulillah Start daripada sikit dan sikit demi sikit Saya dah boleh konsisten lah ah, okay. Masuk tahun keempat Orang kata dah merasa nikmatnya lah ah. Merasa nikmatnya sebab apa? Dua cikgu lah Yang pertama cikgu yang pertama saya tu mm -hmm. ajak saya buat IB Alhamdulillah sampai sekarang Sampai sekarang okay. Saya still lagi kata, Ada profit dari IB Walaupun saya tak kenal pun klien saya okay. <laughs> Campak je ah. dia kata kan dia, macam, Memang macam tu tips dia capat je links kalau ada orang register itu rezeki register tapi bila ada orang minta kau ajar kau kena ingat satu benda uh, orang ajar orang nak belajar dengan kau kau kena ajar bukannya kau jadi IB lepas tu bila orang tanya tak tahu nak jawab so, itu masalah tu tak seronok kau hmm, kata tak masalah. seronok dalam dalam kita kalau sama-sama pergi belajar it's okay lagi Kan ha. ada juga jenis IB. Okey jom. Uh, jom. Malam ni kita jumpa cikgu ni. Yes. Kita sama-sama jom Sama-sama. Kita bantu kawan hmm, kita bukan. Kita pun nak trade juga. Yes, kan. Yes, ha. kawan-kawan kita pun yeah. kita nak suruh profit, profit juga. juga. Yes. Ha. Kalau tidak nanti buat apa kita bawa kawan-kawan ramai-ramai -kawan okay. kalau tak profit? Yes, betul lah. Kita tu lah Pak Su ni bawa. Kasi <laughs> depo je kan. <laughs> tak, ini satu uh, Bagus lah benda tu. Hmm. Maknanya uh, dalam IB pun dia ada banyak ilmu-ilmu pecahanan Betul. Okey. Dan ha. itu itu satu pecah, itu satu kisah di level yang lain. Hmm. Ah ha, ni kita masuk ke trader lah. Okey. Okey. Okay. Um, tahun ketiga dah habis 3 tahun mengenali forex dan bertemu dengan cikgu. cikgu masuk tahun betul 4 lah. tu ah uh, yang ha. betul. Ha. Masa buat master. Ha. Adakah still trade ataupun kurang trade ataupun macam mana? Hidup dengan trading. Wow. masa master tu masa belajar pun yes. Alhamdulillah uh, orang tanya saya buat master guna beasiswa ke but time tu ada bantuan kerajaan yang my brain tapi okay. saya, tak, saya tak apply pun benda tu Alhamdulillah saya memang guna duit poket sendiri Dulu saya dah kahwin, memang orang kata hidup agak mencabar time Oh tu. my brain, bila dah habis, bagus nanti kerja kena kerja dengan government. Government yes. sekian, sekian tahun. Uh. Oh yes, yes, saya ingat. Masih uh. ingat, masih ingat, masih ingat. <coughs> Tapi benda tu saya tak ambil lah. Orang kata, "Alhamdulillah, <coughs> hidup dengan uh, dengan orang um, kata dengan rezeki di forex lah." Uh, dan trading dan IB. Wah, uh -huh. uh, dua dalam satu dan Alhamdulillah sampai hari ni memang tak ada hutang belajar lah uh, Biz, Tapi dah, dah sampai master lah, Alhamdulillah Itu uh. yang paling seronok <coughs> Baik <coughs> macam mana bagi-bagikan masa uh, trade kemudian belajar Sebab master ni hmm. master ni dia agak uh, orang kata kalau tak betul-betul dia tak boleh pergi Betul-betul So dia lebih pada macam mana <coughs> style of trading kita? Ha, macam style of trading kita Macam style of trading saya Kenapa saya tak orang kata Ada orang scalping tengok je Betul ha, Macam saya lebih pada intraday lah Daily punya candle Oh maknanya ada masa lah Ada ha. masa So orang kata Oh tengok semalam candle close Pagi tengok Ah tak Biarkan. Ya, kan Biarkan Biarkan So mana tak ada tak ada trading untuk hari tu Kadang-kadang ha, dalam seminggu sekali trade je ha, Tu je lah Oh wow, cantik tu. So, orang kata style of trading kita ni kena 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 sesuai dengan cara kita, masa kita, kita kan, masa kita dan keadaan dan kadang kita. kita kan bukannya semua orang boleh scalping 100%. Ada orang yang okey aku buka ni aku nak scalping 2 jam. Profit dah. Ya. Ha, macam saya tak. Okey, candle candle daily Belit Okay kita ready kat mana point dia. so kita ready kat situ sampai entry. Okey, ha. buat master tu berapa tahun? Buat master 2 tahun setengah. Dua tahun setengah uh, Baru habis Bulan lepas Eh tahun lepas sorry Tahun lepas Bulan Dua habis Dah baru setahun kerja lah uh, Setelah master uh, uh. Belajar Trade Tapi disebabkan uh, Ada SOP Itu yang boleh belajar Alhamdulillah tu. Kan Okay <coughs> uh, Adakah Trade masa Di master tu Dua Dua ribu Dua ribu enam belas Enam belas Adakah Memuaskan hati uh, Masyo. Eh sorry bukan 2016 2018 2018 uh, 2018 2016 saya baru uh, Last year degree uh, Adik, So uh, uh. Tahun keempat tu Alhamdulillah Orang kata dah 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 Merasa hasilnya lah Setelah tahun keempat tu Merasa hasilnya Dan Saya buat buku ni Okay Saya buat buku ni Masa Dah habis master uh, So Bila saya buat writing Saya macam Ish Aku boleh buat tesis kenapa tidak aku tesiskan aku punya style of trading ni ha, so keluarlah kata buku yang yang kata asas lah untuk kalau dia tak faham apa pasal, pasal forex insyaAllah kalau dia ada buku saya dia akan faham at least basic uh, ha, daripada segi kata berapa sepatutnya entry lot dia macam mana kita nak faham pergerakan market tapi kalau kalau setakat okay, kita nak belajar forex oh pergi satu study eh okey satu kelas dengar-dengar dengar-dengar balik rumah hilang. Ha. Uh, Kuanya kan <laughs> you know, you know. <laughs> you know. <laughs> orang macam tu sebab saya pernah buat kelas juga bila balik kita minta dia buat revision. Bukan bukan hmm. semua orang buat hmm. macam tu. Bukan semua hmm. orang boleh buat revision. Tapi yalah you know, dia jadi blur balik. Dia, masa dia, dia, masa dekat depan dia, dia. Dia. dia macam uh. dia fokus okey oh, uh. macam ni. Tapi bila dia sendiri dia sebab tak tu kan? dia kita kena selalu eh uh, Jumpa dengan tim, pergi kelas Itu hmm, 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 hmm. salah satu cara untuk kita uh, Recall back Terlebih yeah, oh, lagi bawa kawan-kawan lah yang rapat kan yeah, yeah, Pergi see. lima orang, enam orang uh, uh. Eh kau ingat tak semalam cikgu cakap apa Aku uh. bela pula tiba-tiba uh. Macam ni uh. Yang tu tahu, yang ni tahu Okey uh. lah sikit-sikit so so kan Combine back. Sebab kalau duduk Seorang-seorang ni kalau dah consistent Dia punya tu tak apalah kan uh. Macam baru-baru ni Macam Pak Sushul kan eh, Kepada yang baru-baru yang berminat kat. Saya tahu ramai yang berminat tapi cara dia a uh, tak tahu macam mana aku nak buat aku a hmm. uh, duit tak ada ini kan depo tak boleh depo kecil eh sekarang dah depo kecil dah <laughs> tak ada masalah 5 dolar <laughs> pun boleh 10 dolar pun <laughs> boleh ha daripada 5 boleh jadi ha uh, 50 mana tahu kan hmm. kalau rezeki baik hmm okey manshur <coughs> okey pengalaman-pengalaman yang manshur dapat tu semua okey kalau uh, pak su nak tanyakan apa kesimpulan pembelajaran daripada awal Sebenarnya uh, untuk menjadi seorang pedagang mata wang asing ni uh -huh. Apa eh uh, Yang pertama kita kena tahu uh, Apa sebenarnya matlamat kita bila kita join ataupun kita buat bisnes um, uh, Dagang mata wang asing ni Baik, yeah, okay. Kita kena tahu untuk apa Bila mindset kita untuk profit uh -huh. So kita jangan cari Orang kata satu alasan uh, Untuk kita block That journey Into the profit uh, Explanation dia macam ni Contoh mm -hmm. Kita nak profit Kita kena berkorban Macam mana Ataupun kita kena cari cara Sehebat mana pun cara tu Kita kena tahu Dan kita kena Pergi dekat cara tu uh, hmm. Macam saya cakap tadi awal-awal Cikgu saya pesan Kalau kita nak berjaya Dengan banyak teknik Itu akan ambil masa yang Lama Panjang Dan kebanyakannya orang yang kucundang Dia akan Try teknik ni tak jadi Try teknik ni tak jadi Try teknik Lala dia Fedah <tong> <tong> ha, Okay Tapi bila kita try satu teknik Okay aku buat hari ni Satu cara Teknik yang sama Oh tak jadi pula Okay Wait. Tapi teknik yang sama Kita tune kita team teknik tu... Supaya teknik tu... Boleh menjadi... Satu teknik yang profitable... Untuk kita... Uh, macam yang... Uh, peribahasa tadi lah... Kita... Cuba... Seribu kali... Untuk teknik tu... Kita entry... Kita remark... Okay. Kenapa? Kenapa dia loss hari ni? Mungkin sebab news... Sebab news ni... Bukan satu benda... Yang kita boleh jangka... Betul? Uh, okay... Kita entry lagi... Kenapa... Kenapa loss? Okay mungkin... Oh... Aku tak perasan... Dekat weekly dia ada satu uh, contoh macam momentum buy tapi dekat daily sell. So maknanya bila weekly buy, daily sell tak sesuai untuk sell. Ha uh, so macam tu. Kita kena ada satu macam portfolio untuk untuk kita punya teknik tu. Uh, so kesimpulan daripada teknik ni sebenarnya macam mana kita nak dapat satu teknik tu supaya teknik tu memberi profit pada kita. Bukannya kita mencari teknik untuk profit. Wow. Kau okay, nak kena ulang balik. Eh, okey <laughs> dah tu. Okey <laughs> dah tu. Ha, <laughs> <laughs> kalau dia orang tak faham, dia orang tanyalah yeah. ke orang komen. So, sebab itu uh, kesimpulan tu Uh, sebab bila pasal dengar cerita daripada awal sebab tengah belajar apa semua kan hmm. maknanya uh, Manshur boleh atasi matlamat semua. Matlamat kita, ha. matlamat kita kita nak profit. Sebab macam saya dulu masa saya study memang saya memang ada bisnes lain. Okay. Tapi uh, salah satu major bisnes saya adalah berdagang mata wang forex. So dekat situ kita kena main peranan kata macam mana kita nak nak menuju ke destinasi profit itu. Uh, bukannya kita me, uh, Memberi alasan Untuk Okay kadang-kadang or, Orang cakap Oh boleh eh. uh, Sebabnya Apa tu uh, Kita full time ke okay. uh, Tapi bagi saya it, It's not about Full time ke Part time, part -time ke tapi Full time ke Part time ke Kita punya matlamat Kena sama Iaitu Nak profit Betul uh, Kalau, kalau profit uh, je. Kita nak profit je Kenapa kita nak perlu pergi kelas yang yang bukan kata saya, bukan saya kata tak bagus kita belajar banyak benda tidak. Tapi kenapa kita nak belajar banyak benda sedangkan hmm. satu teknik kita tu kita belum belum pasti boleh profit. Betul. Ha sebab saya ada jumpa juga orang yang jenis yang suka pergi kelas. Okay. Tapi saya tahu dia ni memang konsisten. So dia akan guna teknik dia. Mungkin dia pergi kelas tapi dia boleh baiki teknik dia yang sedia ada untuk jadi lebih baik. Hmm. Itu yang sebenarnya. Itu sebab dia dah memahami teknik dia. Yes. Dia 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 dah dia dah tahu. Ha. Cuma dia kata kenapa yang ni aku tak dapat sikit lagi ni. Ha. Mungkin ha. Di, mungkin dia akan jumpa jawapan tu dekat kelas tu. Yep. Ha, itu maksud saya. Sedangkan Betul. kenapa kita perlu belajar teknik lain <coughs> sedangkan teknik yang kita memang kita dah ada kita ni ada kita abaikan ni, ni. Ha. itu sa, sa, bagi saya salah satu cara macam mana kita nak <coughs> nak menuju ke point profit tu lah Orang kata ada orang yang 3 tahun dah berjaya profit Betul. ada orang 2 tahun mungkin dia cepat tapi saya ambil masa lebih kurang 4 tahun lah waktu ha, early 2019 tu baru saya merasa nikmatnya Oh yang 20 tahun tu ada oh. 20 tahun baru oh. <laughs> rasa nikmat tu oh. dia dah sengsara banyak uh, kan uh, tapi uh, Alhamdulillah kata dah dah, dah, dah dah berasa nikmatnya Alhamdulillah. Uh, ok uh, dan uh, daripada segi uh, family pula adakah family tahu Uh, yang Masyu ni uh semua tahu. Masyu bagi tahu lah tak beritahu ada rahsia-rahsia lah. Tak ada, tak ada. Uh, even even alhamdulillah orang kata uh, <coughs> saya punya prinsip dalam <coughs> hidup ni yang paling penting sebenarnya adalah uh, seorang ibu. Oh, uh, seorang ibu. Yes. Ini salah satu yang memang saya pegang dulu. -dulu. Kadang-kadang kalau saya nak masuk kontes ke apa ke, saya cakap dengan mak saya. Ha, uh, saya ada satu dapat satu macam, kau offer lah eh, kata mak uh, broker ni, uh, dia cakap kalau, uh, dia, mak saya panggil saya, saya Along eh, kalau okay. Along boleh perform one year uh, okay. Along akan dapat uh, insentif lah uh. memang mak saya doakan dan Alhamdulillah setahun memang saya perform betul-betul, memang ada dia punya graf huh. saya setahun perform tapi orang kata uh, nak dipendekkan cerita bukan rezeki lah follower time tu pun 10k pun tak sampai. Hmm. Even though ada portfolio yang setahun dah perform ni, <laughs> follower 10k pun tak sampai tapi orang kata uh, mungkin salah dia kat diri saya juga. Sebab saya bab marketing ke apa memang saya rumah tak pandai ah. Ha hmm. uh. dia yalah, uh, kadang-kadang dia tak bagi dekat semua orang tu semua ilmu. Betul. Uh, kita lah. kena cari. Kita kena ah. cari. Yes, yes. yes. That, that's the point. <coughs> kata. Mungkin mungkin doa mak tu ya Allah. Uh, minta anak saya ni perform saja kan uh, tapi uh. orang tak tahu betul. orang <laughs> orang, orang tak tahu orang kata betul ke dia ni trader betul ke dia seorang-seorang buat portfolio ni uh, kan ha macam tu ha semua keluarga tahulah uh, semua tahu lah maksudnya uh, ayah ada lagi ada ada uh. Hmm. ibu ada ada berapa orang ada berapa orang uni hmm. yang sulung ah sulung ya yeah. wow. macam mana hmm. dengan adik adik semua okey ya. <laughs> Ada belajar so dia tak trak, ada tak, tak ada. ada. So dia pelajaran yeah, yeah, dulu. Tempuh pelajaran dulu. Okey, tapi baik. yang hmm. ada ada benda kelakar lah kan. Okay. Adik adik saya ni dia uh, sekolah agama okay. uh, tau. Ada one day tu saya drive dekat kereta saya tu ada broker punya ni, broker punya stiker. Okey. Okey, and then adik saya ni bila dia balik dia tanya saya, "Ah, Long. Kenapa ustazah cakap uh, forex ni dia satu benda uh, satu peniaga yang tak bagus. Dia kata macam tu. Dia budak sekolah agama dan dia memang tak faham sama benda tu kan. Okey. Ah uh, saya kata kan, umur dia. Umur dia 13 lah. Okey. Okay. Uh, okay, Okey. Saya kata yelah, well, dia direct. memang dia lahir memang dah nampak dah logo tu kat rumah apa semua. Adik okay, tu pun okay. saya ada benang motor kan, apa okay. semua dia pun tahu. <laughs> so bila dia dapat soalan macam tu saya jadi macam macam mana nak mana jawab dengan budak nak uh, kan dengan okay. budak yang kata still lagi new kan dalam dalam Yalah, dia tengah dia tengah cerenih lagi ah. kita nak takut kita tersalah ah. oh masalah ah. tu saya so, tak apa je cakapkan dia tak apa nanti kalau dah besar sikit dia faham kita bawakan kita explain ah. sebab kita takut juga nanti dia tak. kita cerita dengan dia macam ni dok dia cerita dengan kawan-kawan dia apa semua dia, dia akan eh, oh. ah, ustaz cakap tak elok haram betul ah. abang aku mainlah ah, abang, abang tu, bagi ah, dia belanja kan ah. Setakut so, takut betul. dia di, di, dipulaukan ke ya, So, betul, so betul. saya Saya kata dengan dia tak apa Nanti, nanti dia dah besar kita Let's Discuss okay. lain <laughs> So macam tu lah jawapan Saya rasa ya. jawapan dia selamat lah ha. Tak memang selamat Untuk dia dengan adik tu selamat Dan hmm. untuk orang ramai di luar sana pun uh, Benda ni tak uh, Pengetahuan tak meluas Just Dia menjadi haram Apabila terlampau banyak skema hmm. Yang hadir Menggunakan nama Itu kita Correct lah. yeah. Itu yang masalah Mana ada orang bagi modal Seratus ribu Lepas tu Kau dapat untung Sekelip mata Setiap Setiap minggu kau untung Setiap bulan kau untung hmm. Banyak je member, member kat kampung Kadang-kadang bukannya Dia mengadu Dia pula Eh hey, jom lah join kita orang Ni forex juga ni ah, Macam mana pula 115 hmm. dolar je <laughs> Seminggu 40 dolar <laughs> Cakap oh bestnya Bestnya <laughs> So benda-benda tu kita kita kena jaga lah Sebab ya, penipuan kucing. itu yeah, penipuan. Sebab kalau nak daripada sebuah agama pun kita dah tahu dah hmm. Kan uh, Sebabnya perniagaan mata wang asing Kita ambil sedikit keuntungan daripada penjualan mata wang asing yeah, Itu saja. Sama macam broker saham juga kot <coughs> Baik uh, dah lain dah ni <laughs> Lain dah Okay Baik uh, Apabila Empat tahun Empat tahun uh, Manshur dah bergiat cergas okey lah ni ada tak some perkara-perkara yang pahit contoh misal kata yang trade ni yang boleh sampai mengganggu emosi sekejap yang rasa macam kecewa sangat-sangat hmm. ya? ataupun loss terlampau banyak tak sampai tak jangka lah eh macam mana ada aku ada, aku. ada ya, pernah lah orang kata dalam satu malam hmm, sebabnya tu, bila perkara macam ni berlaku uh, dia orang fikir kat luar sana uh, untung je. Tak, dia tak, tak tahu keperitan sebelum tu. Cerita sikit. Uh, okay, cerita dia uh, salah satu hmm. uh, kesilapan saya kat situ sebabnya Kebiasaannya saya akan gunakan stop loss dalam baik, trading. Baik, baik, baik. Tapi at uh, that night Uh, orang kata bila overconfident tu menguasai diri itu yang menjadi masalah saya uh, saya tidak meletakkan stop loss ketika uh, ketika itu Baik. sebab market macam tenang je kan ha oh, tu cerita dia bila tenang oh wow, hari tenang jangan hari nah, <laughs> jangan disangka tadi buaya yeah. memang malam tu tiba-tiba ada buaya buaya ni oh. bukan berkenaan dengan Brexit lah sebab saya punya favorite pair ni GBP JPY So dekat situ orang kata tiba-tiba ada satu meeting yang yang berkaitan dengan GBP di situ Dan malam tu juga GBP naik hampir 400 pip So dengan tidak menggunakan stop loss Ketika ketika itu saya negatif lebih kurang 60% daripada total equity saya 60% daripada yeah. So oh. benda tu sangat tidak sihat lah dan uh, Saya ambil keputusan untuk Cut loss Tapi yang menjadi Pahit ni Setelah 2 hari Kembali Ke TP Itu yang paling pahit Hanya 2 hari Dia balik-balik semula eh? Bukan balik semula ke Position uh -huh. Tapi Menuju ke TP saya setelah Kau dah hari, cut, loss, ha? cut loss dah Cut loss dah Itu salah satu pengalaman 60% lah Waktu tu kalau hmm. Orang kata Yalah kalau kita tak cut loss uh -huh. uh, Memang TP Memang Loss Karena lah, kalau banyak. tak cut loss memang loss, loss uh, So, <coughs> itu salah satu yang orang kata pengalaman paling pahit lah So, bukan sebab loss tapi sebab kita punya overconfident uh, Sebab kalau ikut stop loss yang biasa saya pakai maksimum 20% je Okay Dah total equity Oh, dah memang mem ikut SOP tu Yes, memang ikut SOP Yang peliknya time tu memang sebab Memang tenang betul Ha, cuba, cuba, kadang kadang kita bayangkan dengan pergerakan 400 pip tu. Ha, so one shot. Oh, ha, so kata tanpa fikir panjang disebabkan pagi tu keadaan masih tak tenang lagi. So kita ambil keputusan untuk cut loss lah. Bila cut loss petang bila GBP uh, Great Britain punya market buka. Tiba-tiba itu hanya humor dia kata. So yang oh, pahit betul rasa tu kan. So tak apalah. Kata. Itu sebenarnya uh, kekuatan tu hmm. dia, dia bagi ujian Sikit untuk bagi kekuatan ya, Adakah kecewa banyak? Uh, Nak lah. na kata banyak tu tidak Sebab bagi saya benda ni uh, Orang kata pahit manis, pahit dalam, manis. dalam kita bertrading lah. uh, Dan pernah juga orang kata Yang paling manis dia uh, kata Entry besok pagi tu Dia punya gap Lebih daripada tipi Uh, so maknanya kalau kata TP 50 pip tu Tiba-tiba buka market you buka market oh. So, broker bayar kan eh? Walaupun gap broker bayar Broker lah. bayar so, okay. So itu yang manis lah Itu yang manis Berapa amount tu? Oish. Banyak tu? Tak banyak <laughs> Yang loss? Yang loss tu orang kata Banyak jugalah sebab time tu Follower pun boleh tahan juga hmm. Sebab time tu buat copy trade Oh, okay. Buat kopi train. So, follower banyak time tu. Tak banyak pun baru empat angka. Tak pernah capai follower 5 angka. Tapi time tu kira banyak okay, jugalah juga lah. angka saya. tu banyak tu. Hmm. Bagi saya banyak juga. Tapi orang kata bukan rezeki lah. Time tu nak recover tu memang... Lompat, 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 lompat Dan akhirnya Alhamdulillah Dapat recover Dapat recover, re recover Alhamdulillah uh. Dan yang paling manis berapa tu? Hmm? Yang paling manis untuk individu lah Individu tak nak I, e, uh, Individu pernah dapat Individu paling manis empat angka lah uh, 1.5 lah oh, Dalam dia. satu trading Itu Itu boleh kata nasib lah time tu tapi ialah orang kata rezeki, kan? ha, rezeki kita tak tahu Kita dah jangka benda tu betul tapi tak tahu pula yang melebihi Melebihi dia. lah ha, Daripada yang dijangkaan kita, ha. tu rezeki lah Rezeki, rezeki Kita dah tahu benda tu okey lah misalkan kita nak naik kan ha. Kita dah tahu benda tu naik tapi tak jangka yang melebihi di, Melebihi yeah. kan Itu ha, so, rezeki yang Allah bagi lah Itu pengalaman yang paling banyak kira dalam satu trade tu dalam 1.5K lah In one trade So, Baik. Tengah <coughs> menarik. Aizat Kamarudin berada di sini. Muhammad Nur Akmal ada. Nur Hairi Nasir. Salam Pak Sudah datang undangan. Nanti saya sambung tengok dekat YouTube. Tengah busy malam ni. Pun boleh. Tak ada masalah. Okey. Kalau ada apa-apa persoalan -apa silakan. Eh? Baik. Uh, kita sembang lagi. Okey. Uh, se adakah uh, selepas 4 tahun lepas master kan dah habis kan baru dah habis, habis dah, eh? dah habis dah dah habis dah, uh, habis dah. baru baru sahut dah Baru setahun uh, Tak ada buat kerja apa-apa Sekarang uh -huh. Sekarang kerja Oh ada kerja uh, se Sebab orang kata salah satu uh, Syarat ke bukan, apa? bukan syarat Kehendak Mak lah okay. uh, Even though kita buat forex Dia kata tak apalah Dengan keadaan ekonomi sekarang Walaupun dia tahu Saya boleh Dapat extra money kan Tapi uh -huh. Tak apa kerja je kata dan uh. bekerja sebagai sebagai engineer lah sistem engineer lah dah agak ah. dah dan <laughs> apa yang dibelajar itulah ha, ha, syarikat besar eh tak dia tak boleh cakap kat sini memang oh, confidential okay. lah kompanies minta maaf okay, okay. bukan bukan tak boleh cakap sebab dia public uh -huh. dan benda tu sangat lah dalam Baik. agreement tu memang yeah. tak boleh cakap minta maaf tak ada masalah uh, sebab cuma nak tahu je uh, part time ke full time maknanya uh, bekerja sambil-sambil bekerja, Sambil -sambil bekerja uh, buat forex, forex. Hmm. okey dan uh, trade semasa bekerja pula macam mana ah tak saya memang tak trade semasa bekerja macam saya cakap kita oh, okay. kita tengok SOP kita by daily ke by kadang balik kerja tu tengok walaupun dah terlepas hmm ya apalah biarlah, ya. biarlah. Ha, kalau ada entry lah ha, kira macam uh, signal tu masih beli kita entry ah wah macam mana nak hmm. boleh sabar ni oh orang itu. lain tengok set up cun oh, je yeah, ni woi tak boleh ha, campi, sambil sam, sampai dicuri waktu kerja tu ah oh, tak boleh bagi saya benda tu uh, macam mana kita uh, emotional kita bila kita trade okay? Sebabnya ada orang yang okay, Bila kita entry time kerja uh, Kita akan tengok Betul Eh se, Apa H1 dah TP belum ni H4 dah TP belum Dia dia tak tak Bagus lah Untuk diri kita sebenarnya Kalau Kalau kita rasa kita nak kerja Kita kerja Kalau kita rasa kita nak trade Kita trade So sama juga kalau Ambil dah langkah macam tu Ambil kan? langkah hmm. macam tu Sebab apa Dia bahkan mengganggu emosi kita Takut-takut uh, takut -takut, Okay uh, setup Set up SL Kerja yang kita buat pun tak bagus. Betul. Kerja hakiki hmm. kita. So, dekat situ kita main peranan lah sebenarnya. Kalau kita tengok pada keberkatan kita bekerja tak tu. Dah. Oh, tak ada dah. So, kita macam tak ikhlas dah sebab kita dok teringat yang SL tadi kan. So, benda tu kita kena kena pandai manage lah. Wih, macam mana tu nak manage tu. Ramai je. Uh, tapi, uh, ada tetamu-tetamu yang saya masih ingat lah. Walaupun dia bekerja kilang. Hmm. Dia treat habis waktu Dia kerja ship Kan Saya rasa eh cantiknya Dia susun waktu Yes Bila saya tanya Adakah uh, Time kerja tak ada Memang tak ada Memang Dia tak, tak akan usik okay. So uh, Dia habis ada. kerja Dia, dia keluar pada gate Pas cakap Boleh buka. buka Dia tengok uh, hmm, atau Saya itu. biasa sampai rumah Dah mandi dah duduk relax Kita tengok okay, Ada set up Kita share Ataupun pagi sebab Saya sometimes pergi kerja Pukul 10 oh, uh, awal So tu. Hmm. Awal pagi tu tengok Oh daily semalam ni cantik okay, Kita Tarik fibo dulu Okay, kita buat sell limit tu. Uh, so biarkan. Biarkan. Aja. Uh, so tak apa fikir Ah tak okey. So macam tulah orang kata uh, how we manage our our business mm -hmm. uh, should be in a right way in a good way. Kalau kita business pun tak macam tu, macam mana kan kita nak minti kerja so, kita lagi. Uh, okay, Okey, uh, kat <laughs> sini eh. Uh, uh, ah apabila kita bercakap soal kerja, uh, kita bekerja kita take kita trade Bila kerja kita trade Saya rasa jarang kita boleh bagi uh, 100%, 100, 100 untuk 100 kerja kita yes. uh, Sebab ramai yang bercakap kalau bekerja memang kena letak lah yes. Tak mahu tengok langsung tak tengok, Waktu rehat pun dia tak peduli lah tak boleh. Hmm, okay. kalau, kalau tidak dia akan sangat mengganggu Betul eh, Trade ni pasal mengganggu kerja Betul Kan ha. Ada juga yang trade ni pasal keluarga jadi mangsa. Yes, itu yang paling pemarah lah hmm. itu apa semua minta tolong ya elak ya <laughs> elak benda tu semua <laughs> ok Ahmad uh, Kushairi uh, habis uh, menarik bab forex tak baik tu kat mana boleh saya dapatkan penjelasan lanjut uh, daripada anak Pak Su Ibon wah ini sentiasa besar dengan kasih uh, selamat hari raya kurban untuk semua baik uh, apa ni Lokmal Gosh, salam Pak Su baik good willing hunting salam tuan ya ya the day you become new trader register your account go broker mana <laughs> Ui nak tahu juga yang tu pun nak tahu wah broker mana mula-mula pun nak tahu eh eh dia orang ni cari yang yang soalan menarik Okay macam Ahmad ushairi habis ni sebenarnya bukan dia seorang je Hmm. Ramai juga yang kadang-kadang dia tak boleh nak jelaskan dekat Family, dekat kawan-kawan, saudara -kawan, mara Eh kau main forex, forex haram lah, tak baik lah <laughs> So macam mana nak kita bagi penjelasan okay. Sikit lah, sikit Kalau bagi pandangan mata uh, daripada Manchur Seorang master ni oh. Oh. Okay. um, Sebenarnya uh, bab hukum ni tidak layak lah kita sebagai nah, Memang kita tak layak langsung Biasa okay tapi uh, mengambil beberapa pendapat atau pandangan daripada alim ulama ni uh, sangat digalakkan. Saya tidak saya tidak nafikan bahawa memang ada ulama yang straight forward mengharamkan. Betul. Disebabkan dia bukan satu peniagaan yang hakiki dipanggil. Betul. Kita tak nampak benda tu. Tapi ada orang uh, ada ulama yang yang mengharuskan Ataupun orang kata tidak haram Kalau tak buat pun tak apa, tak apa. Tapi hmm. kita ambil uh, penampat yang sebegitu Kerana kita rasa benda tu adalah satu yang nyata Sebab kita deposit duit kita, yeah, kita betul. Duit kita ada duit dekat kita situ Nyata nyata. Okay. Dan kita buat transaksi berdasarkan duit kita, duit kita. Bukannya du, benda tu tidak nyata Contoh macam Pak Su tadi Masuk Tiba-tiba seminggu dapat $40 uh -huh. Apa transaksi yang dia buat? Kita tak nampak Tak nampak, macam ha, ni kita tahu macam, macam yang kita buat sekarang Kita tahu Paid apa Dalam bahasa mudahnya dalam bisnes Produk apa yang kita jual uh -huh. Saya jual matawang JPY Sebab JPY akan melemah Dalam analisa kita Maknanya so, kita tahu Mengikut fundamentalnya Newsnya uh -huh. Okey, minggu depan eh uh, GBP, GBP akan melemah. Melemah. So kita jual GBP tu. Yeah. Uh, contoh macam sekarang emas, adakah kita akan jual emas? Betul. Kita akan gila kalau kita jual emas. Betul. Mana nak, nak letak ni? Uh, ah <laughs> dengan ceritanya ramai MC 2 <laughs> minggu minggu lepas. Okey. Disebabkan sel di, uh, di resisten yang teratas. Teratas. Uh. so itu pun dah hampir 500 pip dia naik. Betul. Hmm so dekat situ uh, gunanya ilmu. Dalam berbisnes Even kita buat bisnes Apa contoh Kita buat bisnes Jual burger sekalipun Kalau saya Personal coaching orang Saya bagi contoh dekat dia Adakah kita akan jual burger Kalau kita tak ada ilmu Macam mana kita nak buat burger ha, Sama juga macam forex Kita nak buat meniaga forex Pastikan kita ada ilmu Sekurang-kurangnya basics Apa yeah, sebenarnya yeah. produk Macam mana produk ni kita jual Kita ada duit kita sendiri kat situ Bukannya kita Okay kita nak jual benda tu Tapi kita tak ada duit ha, So Dekat situ main peranan Contoh macam kita buka kedai burger Saya, saya suka bagi uh, Paling analogi, senang lah analogi, analogi paling senang Okay Kau buka kedai burger Deposit Ataupun modal kau RM5,000 Tapi kau tak ada ilmu Adakah kau akan terus untung mesti rugi juga jelah. Ha kadang-kadang ha. daging kita basi ke lama sangat dalam frozen sampai 7 bulan tak guna daging mesti basi. So sama juga macam kita buat forex pastikan kita ada satu ilmu yang sekurang-kurangnya basic in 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 the basic level. Right. Ha, bila orang tanya kita tahu jawab. Tapi sebagai seorang uh, trader jangan limitkan ilmu kita pastikan ilmu kita tu kita upgrade sebagai sentiasa, uh, upgrade. sentiasa upgrade sebagaimana saya uh, lepas diploma degree Lepas degree master insyaallah ada rezeki saya minta doa semualah saya yes. memang ada cita-cita untuk sambung PhD alhamdulillah uh, so insyaAllah. benda tu orang kata bukan setakat ilmu dalam dalam duniawi tapi ilmu akhirat pun sama juga kita kena upgrade Okay, contoh macam kalau kita paling mudah kita baca Quran kita baca Quran kita pandai baca Kemudian kita mengaji tajwid. Lepas tajwid dah betul, baca dah betul, tak salah kalau kita nak upgrade. Belajar tilawah pula. Hmm teranung dia ha, pula kan. Bila tilawah, teranung pula banyak. So macam tu. Betul. So, upgrade diri kita, jangan limitkan diri kita untuk menjadi seorang yang biasa. Sebab ilmu Allah ni kalau kita nak bandingkan dengan apa yang ada dalam fikiran kita ibarat setitik air dekat lautan. Baik. Ha, uh, so please bagi saya bila uh, saya saya tak nak salahkan siapa-siapa sebab bagi saya itu hak dia untuk dia bagi pandangan betul, apa semua betul. so kadang-kadang saya tak tahu saya nak gelak ke nak sedih ke susah juga sebab bila kita cakap pasal uh, hukum sebenarnya kita tak layak so eh, kita ni nak. kita ni bukan orang yang layak untuk membicarakan tentang hukum tapi it depends on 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 your own Ya. Bukan kita nak kata kubu masing-masing Tidak eh, ha, Tapi Kita ada pandangan kita sendiri ha, Untuk yang lebih Lebih paling Paling senang lah Orang cakap eh. Merokok ha, Ada yang kata haram hmm. Ada yang kata haram. boleh Ma, Ada haram, yang kata haram. Haram. Uh, Boleh pula ha, ha. So macam mana So Benda-benda hmm. macam tu Dia sebenarnya Lebih pada diri kita sendiri Kita apa yang kita nak amat So, saya tak nak orang kata berulang panjang pasal benda ni sebab betul. benda ni akan menjadi isu lah. Betul, betul. Uh, Kita dah terpanjang dah ni. Uh, <laughs> kalau nak dengar pandangan saya personally, yang panjang lebar, uh -huh. termasuk dengan dia punya penerangan, boleh datang jumpa saya personal Senang uh. je. Uh, Facebook? Masyur? Masyur Sampuji. Sampuji. Memang uh -huh. nama saya. Okay, uh. siapa tadi ni? Uh, Ahmad Kushairi Hafiz. Jangan risau-risau lah. Eh. Hmm. Ada ada penjelasannya. Boleh tanya Masyur sendiri dekat... Uh, Facebook. Uh, Facebook. Eh, hmm. tak ada masalah. Baik, seterusnya uh, Muhammad Zaid Muhammad Rohani. Salam hmm. Cikgu Mansur bin Suhaji dan juga Pak Su. Waalaikumsalam. Uh, daripada Cikgu Effendi Nordin, uh, teknik yang Tuan Mansur gunakan. Oh, daripada segi teknik, ya, ah, ni satu teknik. Adakah ada perubahan daripada awal pengenalan uh, Mansur dengan trader ni, trade ni, mm -hmm. adakah berubah-ubah? Tidak lah. Upgrade. Okay. okay, first of all dia ajar, dia kata dengan saya, dengan cikgu saya tu, dia kata first of all pilih produk. Apa yang kita faham. Baik. Contoh macam saya jenis suka yang kasar sikit. So saya.. Kasar sikit? Uh, Mana dia memang kalau pergi tu pergi, kalau SL tu memang SL lah. True. Okay. Uh, GBP, JPY. Alhamdulillah daripada dah 3 tahun memang saya trade GBP JPY je. Hmm. Kalau tengok trade log saya memang saya GBPJPY GBP JPY. Ada juga sentuh mas EUR USD EJ, ada jugalah bukan tak ada tapi, tapi uh, currency pilihan, pair pilihan GBP JPY. Teknik-teknik, oh, uh. teknik, so, teknik. Teknik, uh -huh. teknik naked tapi saya upgrade kepada pemahaman SNR. Okey. Okey, based ya SNR and then saya Uh, belajar movement Daily movement dia panggil nah, Saya belajar uh, saya Bukan saya kaji lah Saya tengok Okay macam saya faham GBPJPY ni Daily movement dia Is around 80 pips 200, 200 pips okay. Daily okay. Mm -hmm. Daily makna bila dia dah naik 200 pips Dia tidak menjadi satu kerisauan Untuk saya mm -hmm. Sell Walaupun pada hari tu Uh, contoh orang kata eh resisten jauh lagi tu nanti dia naik tapi, tapi saya bagi satu tips lah uh -huh. apa yang saya jumpa dalam GBPJPY ni tips dia bila dia dah bergerak 200 pip daripada open price open daily price, okay. sell at least 50 pip 30 to 50 pip memang dapat dah ada dah tu dah ada dalam tangan uh, contoh macam hari hari yang sebelumnya contoh uh, macam Jumat lepas tiba-tiba dia naik 200 pip betul Okay. Kalau sell dekat <coughs> 139.800 Tadi Petang Lepas touch mm -hmm. 137.500 Pak Dia naik balik So maknanya ada 100 pips kat situ Itu salah satu tips yang saya dapat lah Selama Untung kau korang. korang So bila movement tu 200 pips Tak payah risau Tak, tak payah, payah apa, risau apa. langsung Itu itu saya punya Boleh cubalah Boleh back test mm -hmm. Bila movement dia 200 pips Sell Weekly pula Bila dia Movement weekly tu 400 ke 500 pip sell tak payah risau mesti ada retracement at least 100 pip Itu yang saya dapat lah daripada 3 tahun ni 3 tahun ya uh. eh, daripada pengamatan apa semua yes. teknik dan apa semua hmm. dan tahun keempat tu just memang gunakan tu itu salah satu salah yang satu. Saya, oh, salah satu oh, ada lagi ada lagi oh, aku oh, kena dah oh. masuk kelas ni <laughs> <laughs> Okay, uh. Uh, baik uh, Ismail Hassan kalau saya salah sebut nama, sorry lah. Eh. Saya bahasa baku je ni. Okey, uh, Ismail, uh, adakah ilmu forex ini salah satu daripada fardu kifayah sebab kalau kita tak kuasai kerana sibuk membahaskan hukum ha halal haram? Okey, uh, ilmu ini dikuasai dan dapat manfaat kepada orang yang bukan Islam. Okey, <coughs> Ismail Hassan, eh. uh, Sekali lagi ya eh, Mansur eh? mm -hmm. Kalau boleh jawab sikit lah Boleh uh, Adakah ilmu forex ni Salah satu fardu kifayah Sebab kita tak kuasai Kerana sibuk membahaskan Hukum aja. Orang <laughs> lain sapu Orang bukan Islam sapu uh, Macam saya cakap tadi Saya disclaimer awal-awal Kita bukan level kita Untuk mm uh pasal -huh. hukum Tidak Tapi bila kita bercakap Tentang perniagaan uh -huh. Perniagaan ni luas Ya yeah. Itu okay. je Perniagaan ni luas Orang Islam Okay. Boleh meniaga dengan orang Islam sendiri, boleh meniaga dengan, dengan orang, orang bukan, bukan Islam. Islam sendiri. Itu yang saya faham dan tak ada masalah bagi saya sebab apa Forex ni produk orang bukan Islam. Fiat money itu sendiri diwujudkan uh, oleh orang bukan Islam. Yeah. Uh, dan peniaga emas contohnya, peniaga emas diwujudkan oleh orang Islam. Kita guna din dinar dirham. Uh, saya tak nafikan okay? orang di orang di uh, barat sekarang sedang sibuk mengumpul emas. Betul. Uh, tapi kita sibuk membahaskan tentang hukum sampai hari orang ini. Orang lain dah simpan siap-siap dah yeah. lah tu kan. Uh, so okey, terima kasih Ismail Hasan. Uh, so, uh, sedikit lah eh. Uh, so orang kata it's it's on your own. lah. Okay. Uh, it's depend on your own. Okey, Samsul yakin uh, terbaik dia kata. Terima kasih Samsul kerana bersama dengan kita amat Kusairi. Terima kasih Master, dia fahamlah tu. Okey, ada ada trace tak berapa peratus keuntungan setiap hari, minggu ataupun bulan? Oh, ada trace tak? Ada sejak kebelakangan ni, okay. saya punya style of trading lebih pada targeting sebab saya ada seorang oh. mentor. <laughs> dia minta saya buat portfolio lah Cerita dia pada awal 2019 tu Setelah okay. saya Setelah dia pun perasan yang Okay Masyur Saya tengok Tiap-tiap minggu withdraw ni cantik lah dia kata okay uh, why not you buat portfolio so uh, sebab tu saya punya trading agak santai sebab apa uh, in monthly uh, saya hanya akan trade 10 to 20% saja uh, untuk maintain that portfolio sama juga macam loss 10 to 20% untuk loss tapi sejak kebelakang ni uh, jujur daripada hati saya orang kata Mungkin bercampur bau Dengan Dengan keadaan uh, Keadaan diri saya Mereka uh, kata Dah Dah cuba melanggar SOP Dan Start pada Bulan lepas Saya dah Insaf semula lah uh, Dan saya dah okay. Kata get back Dan kita perlu Sedar Tak ada orang lain Akan sedarkan diri kita di sini ya. di kita Eh Aku ni dah, dah Jauh Terlanggar ni. ni So uh, From Next uh, Last month Uh, saya cuba orang kata terbitkan semula saya portfolio dan last month saya untung hanya 6.7% daripada total equity saya lah okay. Uh. Baik, uh, terbaik uh, Info DJ itu terbaik Mustaqim Nizam Muhammad Johar Ibnu Kalimi terbaik Sifu masyuri kemudian uh, tuan masyur ada buat kelas online okey kita ada lebih kurang dalam 5 minit mm -hmm. kelas ataupun apa saja mm -hmm. produk daripada masyur sendiri uh, kalau kelas macam mana kelas kelas, uh, kelas saya susah sikit uh, sebelum ni mm -hmm. sebab saya macam saya cakap awal-awal tu kadang duk Kuantan, kadang nak pinang okay. so tak ada juga orang orang tanya pasal kelas agak okay. susah sebab saya tak duduk di KL Uh, sebab macam fasiliti dekat luar sana kita susah macam nak cari eh uh, tempat nak buat kelas ke apa ke dia tak macam kat KL. KL Entah, ni banyak um, office yang open. Yes. Uh, so untuk kelas ni InsyaAllah ada perancangan dengan broker. Uh, so tak kisah mana-mana broker sebab uh, kata mana-mana broker yang panggil saya saya tak pernah terikat pun dengan mana-mana broker. Entah. Even though saya dengan uh right, memang dah lama dah since 2015. 2015. So 2015. Hopforat pun tak pernah cakap Eh Masyum kau tak boleh nak promote Betul. pun tak pernah Tu so, Alhamdulillah Kata Hopforat ni uh, Sangat serasi dengan saya Dengan orang lain tak tahu hmm. uh, Dengan saya memang Alhamdulillah So okay. produk kelas tak ada Tapi saya ada buat uh, VIP group signal lah uh, Yang tu kalau nak Boleh PM saya tanya okay. Dan ni salah satu saya punya Produk Produk buku lah Wow okay. uh, so yang ni V1 Apa tajuk dia tu Cuba dapatkan uh, sikit Okay. Eh, yes, sekejap. Okay. Okay, yang ni uh, asas buku, uh, uh, asas forex lah. Orang okay. kata, how to become a copy trade manager. Uh, sebenarnya dekat dalam ni uh, Saya tak menceritakan satu cabang je Untuk kita menuju ke profit Macam saya cakap tadi okay. Sebenarnya dalam ni ada tiga cabang Macam mana kita nak dapat profit uh, Profit tu bukan saja trading tapi IB dan ada satu lagi. Uh, so tapi yang ni V1 lah. Ni ni saya dah tak ada keluaran dah. Eh, uh, dah tak ada keluaran eh. dah. Kenapa tak cetak lagi? Uh, bukan tak nak cetak betul sebab apa? Kita akan pedalamkan lagi ilmu tu. Oh, maknanya uh, ada second jilid lah. Ya, second jilid yang saya akan keluarkan insya-Allah uh, hujung sebelum hujung tahun ni. Alhamdulillah. Uh, so, Ini uh, asas untuk berjaya forex e-business ya, eh, uh, copy trade manager. So uh, Lebih kurang dalam dia sikit-sikit Boleh-boleh tak ada masalah Dia uh. lebih pada uh, Satu saya memang ajar asas uh, Macam saya cakap Apa yang kita perlu tahu Kalau kita ni betul-betul zero Wah, First cantik. Kita kena tahu produk Produk kita tu kena Kita kena faham Macam saya GPP, JPY Kenapa saya pilih GPP, JPY Sebab kita dah tahu Dia memang Pergerakan dia macam ni Macam ni, macam ni. Kalau kita ada, Memang nak trade Euro USD So kita fokus Euro USD uh, So So dekat situ Orang kata Kita kena tahu Bagaimana kita nak Pilih produk Dan uh, Macam mana kita nak Menuju ke profit tu Baik. Uh, so Banyak lagi sebenarnya Nak dapatkan uh, dia Yang ni saya tak ada Keluaran lagi Bestu. Memang <laughs> tak ada dah Alah sayangnya uh, Kalau dia nak pun Dah tak boleh ni Tak boleh tak boleh So oh. kena tunggu second oh. edition InsyaAllah Pernah uh, tak tuan Hentak lot gajah Pernah lot gajah Eh pernah oh, Pernah Okey, cerita <laughs> pasal lot gajah ni. <laughs> Okey, sedikitlah. Ah, uh, saya uh, sarankan kepada yang suka-suka lot gajah ni. Uh, bukan <coughs> bukan salah kita trade lot gajah tidak, tapi jangan jangan uh, trade dekat dekat satu akaun yang kita nak cari makanlah. Account ni. Yeah. So, contoh kata, wish tunggu tunggu area ni boleh lot gajah contohnya. Contoh. Mm, contoh. Uh, so, kita yakin kita ada ilmu the separate account. Contohnya 50 USD. Ha guna leverage 1000. Ya. Wah, ha, entah apa. Kalau ikut calculation saya boleh entry lot 1 dolar. 1 dolar tu. Hmm. 1 dolar. So mana entry? 100 pip. 100 dolar dalam satu setup. Ha so pastikan jangan jangan hmm, <laughs> jangan, <laughs> jangan uh, terlampau confident sangat log uh, uh, gajah kita lupa nak separate kan yeah. uh, sebab duit tu susah nak cari sebenarnya okey baik uh, uh. diam tak diam simbang tak simbang dah habis dah ya, dah habis dah nampak tadi uh. kau cakap tak tahu nak cerita kan yeah. uh, sekarang ni tak cukup masa dah okey tentulah tuan untuk uh, lebih lanjut mengenali uh, Mansur senang je M A -S -S H U R uh, S A M H U J I uh. uh, fiziknya <laughs> <laughs> Bolehlah PM beliau, insyaAllah. Beliau akan cuba membantu sebesar sikit dan memberikan uh, apa yeah. yang terbuku di hati anda. Uh. Uh, yang lain-lain ke, buku ke, kelas ke, nanti sembangkan dia lah. Uh. Okey, mahasiswa terima kasih eh. kerana sudi bersama Sudara. dengan ctc.fm. Okay. Banyak perkongsian yang menarik. <laughs> yeah, kepada uh, saya, ctc.fm, ingin ucapkan jutaan terima kasih dan semoga maju jaya okay. dalam apa jual uh, apa jual projek selepas ini. Uh, Insya insyaAllah buku kedua buku kedua insyaAllah uh, yang tu akan diwarwakan di facebook lah uh, sebab Allah. saya memang aktif kat wall facebook tu okay. kalau nampak saya share-share pasal signal ke apa memang saya share kat facebook lah baik uh, tu Okey, tuan-tuan dan puan-puan, sekian dulu untuk uh, segmen inilah ceritaku untuk segmen 134 Ter uh, kalau nak ulang nak tengok uh, pergi ke ctc.fm untuk uh, segmen kedua uh, Tanya Dr. Forek Hari ni cuti ya eh? Dan uh, kita tak takkan dapat bersama Kerana ada uh, Masalah yang tidak dapat nak dielakkan So Segmen bercuti Segmen uh, Tanya bertanya Dr. Forek Dengan itu saya tinggalkan anda dengan Assalamualaikum Lambai sikit kamera